Okey, selamat malam. Malam ni saya nak tunjukkan cara nak gunakan pistol Manches. Okey. Pistol ni boleh didapati dekat kedai-kedai ringgit yang biasa. Harga lebih kurang bawah dari RM10 lah, tengok pada market. Okey. Cara nak gunakannya dengan selamat. Okey, kita tarik trigger ke belakang sampai dia lock. Okey. Tapi hati-hati pasal dia punya ni ada benda tajam dekat dalam tu. Keluarkan sebatang Manches. Sebatang Manches dan masuk dekat lubang yang disediakan berlawanan arah. Cocok mata ataupun anak Manches ni terus ke dalam, masukkan sehingga hilang mata Manches tersebut. Okey. Sekarang pistol ni dah boleh digunakan. Okey, dah tarik je picu dia dan lepaskan. Baik.